So, apa yang saya boleh sarankan untuk arus ni, jangan bayar harga insurans arus penuh. Jangan. Rugi sebab kereta tu tak berjalan. Beberapa hari lepas saya ada letakkan slot iklan trik macam mana nak bayar insurans kereta jadi murah. Pergi kerja naik motor. Lepas tu bayar insurans kereta mahal-mahal. Dah kenapa? Dan banyak respon saya baca daripada komen-komen korang semua yang nak tahu lebih lagi tentang insurans ProMilej ni. Yelah, tiap-tiap tahun kita terbeban bila sampai waktu road tax kereta kita expired. Road tax sebenarnya tak mahal. Kebanyakan road tax kat Malaysia ni tak sampai pun RM100. Tapi yang mahalnya adalah insurans. Sebenarnya kita nak renew road tax, tapi insurans yang charge lebih. Padahal kereta tu tak gerak pun sebenarnya. Tapi at the end, kena bayar sama macam orang lain yang duk lenjan kereta dia hari-hari. Kalau difikirkan betul-betul, memang tak adil. Orang lain duk lenjan kereta dia buat bawa Grab ke sana ke sini bagai. Kita pergi kerja, naik motor. Kereta parking kat rumah. Tapi at the end, last-last, kena bayar sama macam orang lain yang duk lenjan kereta tu. Hai. Muhammad Azam Muhammad, dia ada komen dekat Facebook page saya, Nazz Abdullah Ami. Dia kata, macam mana dia nak tentukan kita jarang guna kereta tu untuk RM15,000 setahun, RM10,000 dan RM5,000 setahun? Ke nak main letak aja? Dia nak tahu juga sebab dia ada satu biji MPV, hanya guna untuk dia balik kampung saja. Baiklah, situasi pertama, katakan korang ada satu biji kereta je. Kereta tu lah korang bawa pergi kerja hari-hari, lenjan sana sini, korang bawa juga pergi holiday, sumbat durian penuh-penuh. Lepas tu sampai masa road tax mati. Dan nak renew insurance, tak cukup duit. Okey, senang je. Trik dia macam gini. Apa yang boleh saya sarankan, korang renew insurans kereta tu dengan... Yo, I tengah syuting. Nanti I call balik. Apa yang saya boleh sarankan, korang renew insurans kereta MyV tu dengan ProMilej. So, korang boleh bayar insurans kereta tu secara sikit-sikit. Sebab ProMilej ni dia ada package. Dalam masa 1 tahun, kalau korang drive 5,000 km sahaja, korang akan dapat diskaun 40%. Kalau 10,000 km, diskaun 20%. Kalau 15,000 km, diskaun 10%. Tapi kita dah tahu, korang cuma ada satu kereta MyV tu je. Dan dah confirm korang akan jalan lebih daripada 15,000 km setahun. Tapi the idea is, macam situasi tadi, kita nak renew tapi tak ada duit. Mungkin, yelah, zaman selepas PKP ni kan, masing-masing ada masalah sendiri. So, kalau dah terdesak sangat, korang renew je ikut 5,000 km setahun. Renew je. Kita dah tahu walaupun kita nak jalan lebih, tapi kita bayar je untuk 5,000 sebab dapat diskaun 40%. 40% sangat-sangat banyak. Separuh daripada harga sebenar yang kita patut kena bayar. Lepas tu, if kita dah jalan lebih daripada 5,000 km, kita top up je lah untuk 10,000 km pula. Dapat juga diskaun lagi 20%. Kita top up dia punya different. Dan kalau sampai 15,000, top up untuk 15,000 pula. Kita akan tetap jimat walau macam mana sekalipun. Sebenarnya kita pun tak tahu confirm ke kereta kita ni akan jalan banyak dalam masa akan datang. Tup-tup PKP. Dah kita pun tak boleh pergi kerja, kereta pun tak bergerak. So, siapa yang tahu kan tiba-tiba ada PKP? Tak ada orang boleh jangka benda-benda macam ini. Tapi persoalannya, ada tak charge tambahan kalau kita buat sistem top up macam ini? Kang, kena bayar lagi lebih ke? Kejap kita cakap dengan insurans tu jalan 5,000, lepas tu jalan 10,000, lepas tu top up lagi 15,000. Tak ada masalah. Dia takkan ada charge tambahan sebab memang inilah trik dia. Nama pun ProMilej. Sure dia takkan ada surcharge punya. Package ProMilej ni seolah-olah macam kita nak guna, top up. Tak nak guna, tak payah top up. Sebab itulah nama dia ProMilej. Mileage. Tapi if kalau kita tak guna pun kereta tu, kita juga yang jimat. Kita juga yang untung. Situasi kedua, katakanlah korang ada 2 unit kereta. Let's say satu adalah Pro 2 MyV dan satu lagi adalah Pro 2 Arus besar. Dan dah tentu korang akan lebih banyak gunakan Pro 2 MyV tu berbanding Arus sebab dia adalah lebih kecil, lebih jimat minyak, senang parking, bawa pergi kerja hari-hari. So Arus tu mesti kita jarang gunakan. Mungkin Arus tu just guna untuk jalan jauh-jauh, balik kampung seminggu ataupun 2 minggu sekali je gerak. So apa yang saya boleh sarankan untuk arus ni, jangan bayar harga insurans arus penuh. Jangan. Rugi sebab kereta tu tak berjalan. Apa yang saya boleh sarankan untuk arus, korang renew dengan ProMilej daripada Pacific and Orient. PNO tu, company branded, company besar.
Okey, saya buat satu kira. Katakan harga insurans arus advance. Harga insurans dia adalah RM2,177.50 dan korang ada NCD 55%, NCD non claim discount. Mungkin NCD tu korang transfer daripada kereta lama yang korang dah guna bertahun-tahun, tak pernah accident. So sebab tu dia ada NCD sampai maksimum 55%. So 2177.5 tadi tolak dengan NCD 55%, tinggal 1048.67. Dah jimat separuh. Itu adalah normal. Itu adalah normal kalau kita ada NCD. Dan 1048.67 ni tolak lagi 40%. 40% separuh daripada harga tu sebab kita renew guna ProMilej. So tinggal RM629.20 sahaja. Wow, gila. Baik-baik kita kena bayar untuk arus ni dalam 2000 lebih, kita tinggal bayar RM600 je. Wow, jimat lebih kurang 1,500 lebih. 1,500 tu kalau kumpul-kumpul cukup untuk buat duit hantaran kahwin. So kalau korang nak beristeri dua, korang kena pandai. So kalau korang nak berkereta dua, korang kena pandai matematik. Situasi ni sama juga kalau korang ada satu biji kereta dan satu motor. Mungkin korang pergi kerja naik motor, kereta yang parking kat rumah tu korang guna ProMilej. Dan mungkin situasi ni sama juga kalau korang ada lagi banyak kereta, semua kereta korang gila-gila pakai, semua balun ProMilej. Bayar sikit-sikit, tak ada masalah. Tak kisahlah korang jalan dekat ke, korang jalan jauh ke, korang jalan berapa jauh sekalipun, guna je ProMilej ni. Renew je guna ProMilej. Kemudian baru top up. Tak ada masalah sebab tak ada charge tambahan dan tak rugi punya. Satu lagi persoalan, apa jadi kalau kita renew untuk 5,000 km sahaja, lepas tu kita dah jalan terlebih daripada 5,000 km, let's say kita dah jalan 7,000 km, tiba-tiba kereta kita terlibat dalam kemalangan. Apa jadi? Don't worry, ProMilej Pacific and Orient ni tetap akan cover untuk third party. Dia akan tetap cover untuk third party. Tak kisahlah korang jalan berapa jauh sekalipun. Tapi untuk third party sahaja. Untuk kereta kita, dia tak tanggung. So cara dia, let's say kita renew untuk 5,000 saja, agak-agak dah nak sampai 5,000 tu, sebelum sampai tu kita cepat-cepat top up, jadikan untuk 10,000 ataupun 15,000. Don't worry, biasanya different dia tak banyak pun, daripada 40% pergi ke 20%. Memang tak banyak pun sebenarnya yang kita kena top up dia punya different tu. So saya harapkan zaman kita sama-sama susah ni, zaman selepas PKP yang saya yakin ramai di antara kita semua yang terkesan daripada segi ekonomi, ada yang kehilangan kerja, ada yang kehilangan punca pendapatan, dan saya harapkan tips macam mana nak jimat insurans kereta saya kali ni dapat bantu korang semua untuk survive dalam kehidupan kita masing-masing. Dan selepas ni saya akan sharekan satu peluang pendapatan. Kalau korang nak buka car wash, kami daripada Evo Malaysia ada satu package iaitu Pro Nano. Dia dah siapkan everything untuk kita buka car wash, every single thing, dan kita tinggal jalan aja. Dan yang paling bestnya, franchise daripada Pro Nano ni korang tak perlukan tenaga pekerja yang terlalu ramai. Sebab satu orang, satu pekerja boleh cuci 2-3 biji kereta dalam masa yang serentak. Basically benda tu just siram saja, and then tak lama terus bilas. Sebab dengan nano teknologi, Pro Nano tu sendiri yang cucikan kereta tu. Pro Nano ni sebenarnya dah banyak digunakan dekat Europe, dekat Netherlands, dekat UK, dekat France. Memang dah banyak. So, sekiranya ada sesuatu info baru berkenaan dengan insurans kereta yang mungkin korang boleh ambil daripada video ni, saya hargai sangat-sangat sekiranya korang bantu saya dengan 2 klik. Klik button like dan klik button subscribe dekat bawah ni. Akhir kata, saya Nazz Abdullah. Strategi, fight, conquer. Bye.